Stres juga kan? Bila nak stream tengok movie atau bola kat rumah, internet tak kencang, lagging sana sini. Sebab itulah setiap rumah perlukan router Wi-Fi 6 Astro Fiber. Walaupun lebih 10 peranti bawah satu bumbung, router Wi-Fi 6 Astro Fiber ni sangat powerful. Router Wi-Fi 6 ni 3 kali lebih kencang daripada Wi-Fi 5. Eh, tadi kita cakap pasal bola kan? Goal! Liga Malaysia sekarang dah ada dekat Astro. Ada satu bandar jimat. 50 Mbps fiber dengan Astro dan Liga Malaysia hanya RM149.99 saja sebulan. Tawaran ni terhad tau. Dapatkan sekarang sebelum direbut orang. WhatsApp nombor ni sekarang.